Hai, gemuk cin play hosting macet toko ha. Tadi ayo nok. Tadi. Yang dia ni azam dari Pahang ha? Ya bensin nasa de Bangladesh, ya cipaka de India. Kepenang ni po. Play costing nama dia ni patok ah. Play costing dong kucing ah tadi kenok. Ya la pukritim. Tau. Me jarangun saya nak si bang thayan, mana tu thayan, mana tu nak tukar bang thayan nak ia pukulio de. Tadi serakan ni kemen siapa tungja? Tapi yang tu nak tukar tungwa, ya samsi tung bau si tung kuing ya, ya no magul nak tukar bang ane agana. Terpenang, ini blok kong ayam, masih tetap kena kuku.